Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam selamat sejahtera. Sembilan uh, pagi kita akan mulakan sesi uh, perbincangan kita untuk Professional Practice 2, Kelas 5G pada minggu yang ke-8. Tetapi perbincangan kita uh, bersekitar kepada lecture yang ketujuh. Hari ini kita akan tengok termination of contract. Hari ini panjang sikit eh, kalau nak ikutkan. Tapi saya try, uh, try kita percepatkan. Saya ambil, uh, saya grab apa-apa yang bahagian yang important saja. Sebab termination of contract dia ada dua bahagian. Satu termination by employer dan satu lagi termination by contractor. Jadi kita kena ada banyak sikit yang kita nak kena uh, bincangkan. Uh, minggu lepas kita tak ada uh, tak ada kelas tapi saya dah bagi video berkenaan dengan uh, uh, contractors obligation after completion Okay, iaitu defect berkenaan dengan defect liability period dan defect uh, as a whole. Okay, uh, sebelum daripada tu Uh, kita cuti. Jadi uh, minggu lepas juga minggu yang you kena hantar uh, interim uh, interim punya report on dissertation. Jadi uh, memang tepat waktu yang kita tak ada kelas minggu lepas uh, sebab saya dah go through waktu minggu practical uh, practical completion jadi kita dah go through defect juga during practical completion jadi saya bagi video dia you boleh tengok dan revise balik on bila-bila masa yang you yang you ni dan ada uh, ada juga dalam tutorial uh, you boleh tengok tutorial dan you boleh praktiskan guna uh, that tutorial soalan-soalan uh, tutorial dia adalah basically soalan last-last uh, semester punya punya exam. Okey. Jadi you boleh go through yang tu. Kalau you nak suruh saya check pun boleh. Okey. InsyaAllah saya akan check dan beritahu individually yang mana yang yang minta lah. Okey. Uh, interim dah hantar. Uh, tinggal lagi applied study lah. Yang uh, yang banyak yang banyak kerjanya untuk untuk semester ni. Selain daripada uh, assignment dan assignment dan test kalau kalau ada. Okey, uh, tapi yang banyak kerja memang pada saya adalah applied study di antaranya lah. Okey, jadi uh, itu uh, saya tak jaga site applied study semester ni. Jadi you all tu antara you all dengan you punya facilitator lah. Okay. Untuk Okay. Saya tak nak ambil masa yang lebih panjang daripada, daripada uh, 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 jadi data you boleh kita save sikit jadi uh, kita teruskan dengan kita punya pembelajaran masih lagi menggunakan pakai uh, buku saya uh, Ini ni baru saya boleh panggil buku time management berkenaan dengan time is holy untuk uh, untuk professional practice 2 Okay, alright uh, termination chapter 7 uh, dekat-dekat akhir punya chapter okey uh, pasal Uh, ada setengah kontrak dia panggil termination dan ada setengah kontrak dia panggil determination okay, uh, Basically termination dan determination uh, kalau ikut English punya dictionary Dia ada perbezaan antara termination dengan determination Tapi untuk contract, okay, contract wise okay, uh, Maknanya lebih kurang sama tinggal lagi ada certain uh, ada certain standard form menyatakan sebagai termination dan standard form yang lain juga pula ada nyatakan sebagai determination. Okey apa maksud dia basically dalam construction contract adalah ending of the contract atau discharge. Okey uh, tapi saya saya nak beritahu you all satu benda eh discharge uh, The discharge atau ending of the contract adalah contract between contractor dengan dengan uh, dengan apa dengan uh, contractor dengan employer, okay? Itu yang kita end kan maknanya kita end the employment of contractor dengan that contractor dengan uh, dengan client. Mungkin dia punya dia punya project mungkin kalau tak siap lagi. Okey, projek kalau tak siap lagi, projek masih lagi ada. Okey, masa lagi boleh dijalankan. Jadi on project wise mungkin tak kita tak uh, kita tak uh, kita tak endkan kontrak dia. Kontrak ni sole uh, yang kita endkan, yang kita discharge adalah basically solely on contractors punya employment on that project. Kita end tu maksud uh, maksud Uh, ending the contract atau discharge the contract okey tapi discharge of the contract uh, kalau ikut termination of uh, the, dan determination adalah basically uh, kita panggil uh, practical completion okey uh, kalau ikut practical completion dialah kalau per, by perform, discharge by performance is practical punya completion yang kita Uh, kita endingkan financial mungkin tak lagi. Okay? Uh, on this uh, on this subject financial completion mungkin tak tak lagi sebab financial completion basically setelah setelah kita buat final account yang itu yang yang, yang you all kena uh, kena take into consideration bila kita cakap pasal dis, uh, discharge of contract atau termination dan determination kalau kita belajar kontrak basically okey kalau kita belajar contract basically discharge of contract ada empat jenis okey kalau belajar, ingat balik 50 507 okey basically kita ada discharge of contract kita ada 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 lima jenis iaitu yang pertama discharge by performance discharge by performance bermaksud kedua-dua parties iaitu kontraktor dan Uh, dan klien telah menjalankan uh, menjalankan dia punya tanggungjawab. Okey, telah selesai menjalankan tanggungjawab. Yang ini maknanya dah tak ada apa lagi obligation yang dia kena lakukan dan dengan sebab itu uh, ke, uh, kontrak itu dipanggil dah telah telah end telah tamat iaitu kita dischargekan kita dischargekan dia okey jadi kedua-dua parties itu by contract tapi untuk uh, untuk kalau kita cakap by uh, kita cakap by uh, uh, construction contract boleh okay? kalau kita cakap pasal practical completion cuma cuma satu pihak je dah selesai Menjalankan tugas dia, iaitu main contractor. Main contractor telah menjalankan dia punya obligation total uh, total obligation tinggal lagi. After that mungkin contractor ada ada buat minor, okey minor minor apa yang kita panggil uh, minor obligation, minor defects dan sebagainya, okey sebelum CMGD keluar. Dan kontrak dan klien pula belum habis dia punya obligation, pasal dia belum bayar bayar dengan dengan akhir. Okey jadi practical completion basically ending of contract by one person. Okey itu juga, uh, itu adalah basically yang kita uh, yang kita examplekan sebagai discharge by performance. Maknanya, tapi satu pihak sahaja telah menjalankan. Kalau kita cakap pasal final account mungkin kita akan jaga pasal discharge by performance by the, by both parties okey jadi itu yang kita jaga jadi ada dua uh, ada dua contoh untuk discharge by performance iaitu practical completion okey basically uh, basically kalau kita tengok secara am dia uh, dah uh, kita dah boleh discharge the contract tapi uh, sat, uh, tapi final account yang nampak lebih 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 komplit lah kita cakap pasal kedua-dua parti setelah menjalankan tugasnya. Okay. Nah, yang kedua adalah discharge by frustration. Discharge by frustration adalah external event. Okay. Yang external activities yang menyebabkan projek tu mungkin di discharge. Bukan disebabkan oleh kedua-dua parties in contract. Okay. Bukan disebabkan oleh main contractor dan bukan disebabkan oleh Uh, oleh client, okay, oleh employer yang ini disebabkan oleh external exam. Com contoh yang kita akan kita kita tengok dalam uh, dalam kita punya discussion adalah termination due to national interest, okay, ada uh, ada uh, ada kepentingan oleh oleh kerajaan persekutuan kerajaan Malaysia katakan, okay, itu adalah adalah, uh, adalah Uh, yang menyebabkan projek tu boleh di kan kita akan uh, discharge by debt okey lepas tu yang ketiga adalah discharge by agreement kalau kita cakap pasal discharge by agreement during construction okey kedua-dua parti tidak dapat menjalankan dia punya obligation dengan dengan sebaik mungkin dan uh, dan agree Okey, kedua-dua parti agree akan akan membuat satu agreement bahawa projek ni tidak boleh diteruskan. Okey, contoh yang paling senang sekali adalah inflation lah sebab duit lah. Okey, kalau kalau inflation dia naik mendadak, okey klien tak dapat nak bayar kontraktor dan kontraktor tak dapat nak beli any material atau atau resources yang lain. Bila dia tak dapat nak nak beli nak bayar maka dia akan buat uh, agreement dengan klien, klien pun cakap tak nak tak dapat nak bayar jadi dia kata uh, kita tak dapatlah nak teruskan projek ni dan kita tamatkan. Okay. Selalunya dipanggil mutual agreement lah antara antara kedua ni. Okay, dan yang, ketiga, yang keempat adalah discharge by default. Yang ini adalah main punya uh, punya termination. Okay, ini adalah main yang kebanyakannya kita akan go through nanti. Okay, discharge by default. Okay, yang ini uh, yang ini adalah salah satu patis dia the in, def, in default dalam uh, mengikut apa yang ada dalam uh, dalam construction contract punya uh, punya provision. Kan? Jadi uh, satu patis lagi kita uh, boleh uh, atau tidak boleh okay? kita cakap void atau voidable untuk untuk tamatkan kontrak tersebut itu depend pada provision dalam kontrak tersebut dia adalah berstrukturkan uh, waranti atau berstrukturkan apa uh, okey kita bagi condition kalau dia berstrukturkan condition maka kita boleh uh, satu pihak tu boleh tamatkan kontrak contoh dia adalah termination clause lah yang kita akan go go through okey alright okey itu adalah secara secara am dia okey berkenaan dengan termination atau determination okey kita pergi kepada uh, termination atau determination by by employer okey dalam PWD Okay. Uh, saya nak beritahu eh. Uh, basically saya nak pergi kepada yang end sekali. Okay. Sebelum saya pergi saya go through satu satu-satu uh, punya punya apa? Punya clauses. Okay. Kita akan kita tengok yang paling last. Pasal clause dia panjang. Jadi kita mungkin kita akan kita akan skip satu dua. Okay. Right. Uh, dalam muka surat Surat 27, 275. Dalam muka surat 75 uh, untuk uh, PWD punya termination by employer. Okay. Uh, at the end dia ada tulis the ground for termination. Okay. The ground for, uh, for termination mengikut dia ada lima. Okay. Ada lima ground for termination kalau ikut construction contract. Okay. Uh, A okay, yang itu clause 51.1A. Nanti kita tengok <coughs> 51.1A. Yang itu adalah default by by contractor. Yang ini adalah default by contractor lah. Yang itu yang main dia. Yang kedua 51.2A iaitu insolvency bankrupt. Okay, contractor bankrupt. Yang ketiga adalah 52 uh, termination due to national interest yang kita cakap tadi. Kan 53.00 adalah berkenaan dengan corruption, unlawful or illegal activities dan 50.3A adalah berkenaan dengan mutual termination. Okey, dia tak ada dia mutual termination dia tak tulis sebagai tajuk mutual termination. Dia tulis tajuk sebagai uh, sebagai suspension of of work nanti kita tengok tengoknya. Jadi kalau ikut susunan yang kita tengok adalah 50.3A dia datang dulu, lepas tu 51 dia ada 1A dan 2A, lepas tu 52 dan 53. Okey, kita jadi kita akan go through on that basis, okey. Kalau kita tengok 50.3A tadi, okey, 50.3 dia cerita pasal 50 ee uh, 50.0 adalah suspension of work ya. Eh. Kita jadi saya uh, ni adalah cerita pasal suspension atau uh, atau uh, perlanjutan masa. Okey. Yang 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 paling kita nak tengok adalah 50.3. Dia kata 50.3. Jap eh, uh, saya nak tengok sekali. Ah uh, dan dia tulis 50.3. 50.3 ke ah ha, 50.3. Jadi kita pakai 50.3. 50.3 kata baru ada tajuk berkenaan dengan tulis pasal pasal mutual termination. Okey, ni tapi dia tulis pasal consequences of mutual termination. Okey. Right, tapi eh, jadi adalah bahagian yang ke atas ni dia kata kita kontraktor boleh boleh uh, boleh mutual terminate okey the project okey right uh, kalau kita baca suspension anytime upon request okey asmaya during the suspension the contractor shall continue perform the so instruction uh, instruct shall resume the contractor shall make good the extension of time 50.2 if the contractor delay okey Okay, a loss and expense fail to measure, fails to mitigate work. in the event. Okay, in the event such suspension shall continue for a period exceeding 12 months, the party shall then discuss whether to mutually terminate. Okay, jadi 50.2 dia ada mention pasal mutual terminate, uh, terminate kalau extension of uh, kalau suspension of work to jadi lebih daripada 12 bulan okey kalau eh, kalau delay atau eh, extension extension eh, extension of time lah. ataupun uh, extension of time tu uh, lebih daripada 12 bulan jadi parties then discuss whether to mutually terminate okey yang ini adalah berkenaan dengan suspension of work Okay. Uh, suspension of work mungkin disebabkan oleh uh, beberapa jenis. You boleh tengok daripada 50.1. Okay, dia ada cerita pasal suspension of work. Yang saya nak beritahu adalah kalau that suspension of work lebih daripada 12 bulan, parties boleh discuss on mutual terminate. Okay, untuk mutual terminate dia punya consequences kita, kita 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 kena ada kita kita akan ceritakan pasal jenis-jenis uh, lepas tu prosedur dia okey prosedur dia yang dari segi ini prosedur dia uh, partis boleh discuss untuk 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 terminate lah dan yang ketiga kita akan tengok consequences of mutual uh, mutual terminate Okay. If the contract is mutually terminated under this clause 50.1 C1 shall applicable payment obligation including all cost and expenditure incurred uh, by the government and the contractor shall be ascertained by in according to 54. Jadi 51 C1 akan uh, apply. Dan 54 akan apply Jadi 51.1 C1 51 C1 yang ini Okay Consequences of termination If the agreement is terminated under uh, Yang ini dia cakap 51.1 B Tapi kita boleh cakap 50.3 50 uh, 50, uh, 50 A1 Okay 50.3 A1 Dia menggunakan pakai clause yang sama The contractor shall for his cease of operation dia tak dia akan berhenti segala segala operasi kat site carry out any protection work as to secure the site okey kemain jadi dia kena buat protection okey apa uh, uh, equipment goods material dan segalanya uh, against deterioration loss or damage okey lepas tu C, remove dia punya personal Okay, uh, de vacate the site mana dia ada kena kosongkan site tersebut untuk SO masuk, okay? Re maknanya dia kena remove semua uh, temporary building yang mana belong to the to the untuk dia lah yang uh, yang mana belong untuk contractor adalah yang belum dibayar oleh oleh government lah, kat sini government atau atau employer lah, okay? Failing which the government uh, without being responsible at government may okay, remove and sell the property kalau dia tak dia tak buang maknanya uh, government boleh boleh ambil dan bayar okey alright lepas tu either terminate all third party contracts Okay sama ada the yang mana dia punya subcontractor dan sebagainya dia boleh terminate okey Ya ataupun dia assign kepada uh, government. Okay, that third party punya tu labor dan sebagainya dia bagi kepada kepada government untuk government teruskan projek tersebut atau allow such third party to enter into contract atau third party uh, dia ada direct uh, contract dengan dengan government. Okay, right uh, F at no no cost to the government hand over the, the the government of plan design specification dia kena bagi dan GP to the government any loss and dam, and damage yang ini loss and oh damage yang kita akan kita akan go to ke kita dah go to ke eh, kita akan go to okay as a result of termination dan age not uh, not be released from any obligation under contract kalau mana ada obligation lagi yang dia kena jalankan dia kena jalankanlah Ha, itu itu consequences of of mutual termination. Okay. Alright, uh, lepas tu 54 adalah berkenaan dengan payment. Okay, payment obligation including all cost incurred adalah in according to uh, Untuk untuk 54. Dan dalam 54 kat sini, payment upon suspension and termination of uh, on national interest kan. Kita pakai yang yang uh, yang payment eh yang suspension okay if this contract is terminated under clause 50 atau 52 the amount to be paid as uh, in so far as much as such amount or item have not already been covered by the uh, by payment on account made by the contractor shall be the following the value of work carried out up to the date of termination the amount payable in respect of any preliminary uh, preliminary item okay so far okay jadi kita kena kumpulkan semua lah value of work carried out to that uh, until that uh, mutual punya termination lepas tu amount untuk preliminaries okay jadi kita kena kita kena check and a proper proportion a proportion of any such item which have been partially carried ha, uh, tu yang kita kena asingkan antara dua Cost of material or good reasonably ordered for the work which have been delivered right, by the uh, to the contractor, or of which contractor is legally liable to accept delivery. Jadi yang ini pun kita kena uh, any material on site, okay? Yang yang telah di yang telah di order, okay? Atau uh, order pun kita kena ambil kira dalam dalam kita punya payment bila that uh, that material akan akan datang ke ke site, Okay, jadi kalau kita nak bayar, uh, bayar debt material, kita akan kita akan masukkan dalam payment dia. Okay. A sum uh, being the amount of any expenditure reasonably incurred by the contractor. Okay, any yang telah dia, termasuk termasuklah any, uh, pembayaran oleh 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 uh, main contractor kepada subcontractor dan sebagainya uh, dia kena dia kena Uh, kita kena bayar dia, okay? There is a number cost of any dan protection yang telah yang akan dibuat oleh kontraktor kita kena kita kena bayar, okay? Kita akan buat masukkan dalam kita punya kita punya amount to be to be paid, provided that such amount to be paid by the government shall be confined only those item are clearly and expressly stated in sub clause A to E. Jadi dia mesti state clearly. Segala payment mesti mengikut A sampai sampai E. Okay. For the avoidance of doubt, uh, the uh, the parties hereby agree that the contractor shall not be entitled to any further for uh, other form of losses, including loss of profit, damage claim whatsoever, other than stipulated under Clause 54.1 A to E. The parties uh, further agree that the amount agreed above by the government shall be constitute a full and final settlement between the parties. Okay. Jadi 54.2 dia kata uh, setelah kita kira ni sebagai dia punya final payment dia. Okay. Sebab segala final payment kita ikut A sampai E tersebut. Okay. Uh, jadi kontraktor uh, kena agree bahawa tak ada lain lagi yang dia akan dia akan claim okay itu 54.2 54.3 upon termination of contract under clause 50 and a final account of this one shall be prepared and issued by the uh, SO okay jadi uh, termination kita akan buat terus final account dia jadi final account dia macam final account biasalah tapi up to uh, up to stage of termination. Okey. Kita akan buat yang itu. Dan kita akan buat final certificate based on based on that. Okey. Jadi itu yang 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 ada dalam lima puluh empat poin tiga. Okey. Lima puluh empat kosong adalah berkenaan dengan payment upon uh, suspension. Jadi itu adalah yang yang bahagian yang pertama. Okey. Mutual termination. Yang kedua adalah default by contractor. Ini adalah adalah yang paling, yang paling banyak. Okey. Jadi uh, event and consequence of default by the contractor. Okey. Uh, dia punya event of default. You boleh baca kat sini. Okey. Uh, ini adalah default default yang, yang contractor kena, uh, yang kita, uh, kita issue contractor tu in default. Okey. Fails to commence okay, for two weeks suspend or abandon carrying out the work at any part there are continuous period of berapa days okay. kita kena tulis kat sini lah fails to proceed regularly and diligently ini adalah very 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 implied okay. with the performance Fair to exit in accordance to contract yang ini uh, quite uh, quite straightforward okay. persistent, persistently neglect to carry out his obligation under the contract uh, Refused. refuse Or persist persistently neglect to comply any written uh, notice from SO, okay, fails to comply with the project, uh, provision of clause 47, nanti you tengok eh, clause 47 tu apa fails to comply with any terms and condition of this contract, okay, jadi dia kena dia, dia, kena, uh, dia kena check lah okay, on that, ni item item of Of defects by by contractor. Okay, then the government shall give written notice to the contractor specifying the default and requiring the contractor to remedy of such uh, default within 14 days. Jadi uh, bila ada default kat sini, ada 14 hari, uh, government akan bagi notice. Okay, sahaja dalam masa 14 hari. Okay, uh, on, uh, of the receipt of default notice. Okay. Or any determined by the, or any period determined by the, by the government kan. Jadi kalau government kata oh notice tu dia nak bagi cepat dia bagi cepat lah, okay, alright. Jadi kita pergi kepada termination. If the contractor fails to remedy uh, the breach within such period, okay, seperti seperti yang dinyatakan oleh uh, government, the government shall have the right to talk with the the contract by the by giving written notice. Jadi uh, basically kalau kalau kita dapat kat sini kalau kita tengok kat sini ada dua notice. Okey uh, yang, yang yang government kena serve. Yang pertama adalah serve notice uh, uh, specifying uh, specifying the default okay, and requiring the the contractor to remedy dalam masa 14 hari. Jadi uh, default keluar je government akan keluarkan notis okey dalam masa 14 hari kontraktor uh, kena kena betulkan atau uh, atau any period yang yang government uh, determine okey mungkin dia nak uh, dia dia kata dalam masa 21 hari okey ataupun dalam masa 7 hari ikut government lah dia nak tulis berapa-berapa okey tapi kalau tak tulis apa-apanya 14 days lah kalau dia tak tulis uh, dalam notis dia berapa hari basically is 14 days nghe okay. uh, kalau uh, dalam supporting days tu kontraktor kena baiki kalau dia tak baiki maka maka uh, government akan serve another another notice and then terus terminate Okay consequences dia okay? consequences ni tak sama dengan yang tadi eh tak sama dengan yang suspension yang ini adalah uh, adalah consequences ada uh, C1 C2 dan uh, C3 Okay Alright, C1 if the agreement terminated under uh, 51.1B, the contractor shall for forthwith cease. Sama juga carry out protection work. Sama juga remove personnel. Sama juga vacate the site. Sama juga either terminate or third party assign atau allow third party to enter contract. Sama juga. Okay, jadi C1 sama juga dengan dengan yang tadi lah yang kita dah cerita tadi kan pasal dia dia ikut 51.1 C1 okey muncul termination okey jadi sama dengan yang itu okey lepas tu at no cost hand over government of plan design kita dah cerita tadi pay okey uh, the government for any losses and and damage dan age not be released from any obligation under the contract okey ini kita dah baca dia dia sama seperti seperti untuk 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 mutual agreement eh, mutual agreement punya termination okey tapi dalam mutual agreement punya termination dia tak, tak cakap any any government punya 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 kerja okey punya kerja. Ni cakap pasal kontraktor punya kerja je. Tapi kalau kita baca sebetul-betulnya, government punya kerja adalah akan keluarkan apa yang dipanggil final account. Okay. Untuk kira dia punya, dia punya kos-kos untuk membuat pembayaran terakhir. Okay. Kepada, kepada kontraktor. Okay. Untuk, uh, uh, untuk ni, okay. Untuk, uh, uh, untuk default by kontraktor, okay. The government shall call upon performance bond. Okay. Or forfeit the performance guarantee sum. Okey. Yang itu dia akan uh, panggil sebagai uh, semua performance bond dia akan ambil. Okey. Untuk yang ini. Okey. Dia boleh ambil. Enter repossess. Okey. Be entitled to carry out and complete the work. Okey. Uh, uh, on its own and employ another person to carry out. Okey. Be entitled to claim uh, against the contractor any loss. Okey. Jadi Uh, mutual agreement dia tak boleh buat benda ni sebab kenapa dia tak boleh buat benda ni sebab dia sendiri pun agree untuk untuk terminate uh, untuk uh, terminate bersama Okay, jadi yang ini um, uh, Contractor in default sebab tu dia boleh panggil panggil performance boleh ambil performance bond okay? ataupun boleh menggunakan pakai segala performance guarantee sum yang telah yang telah di yang telah dimasukkan uh, dalam tabung tersebut okey uh, yang itu yang kita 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 kita, uh, uh, kita agree upon okey right lepas tu uh, entitled carry out entitled claim okey untuk mutual dia tak boleh buat yang tu dia cuma boleh yang buat untuk C1 saja okey C3 for the avoidance of uh, the avoidance of doubt, the party hereby agree that the contractor shall not entitled to any form of losses including lah, jadi sama juga dengan tadi lah dia tak boleh claim untuk untuk ni ok untuk terminate on uh, of this contract under this clause ok dia tak boleh claim any losses ya yeah? dan selain sama juga dengan yang tadi lah bila kita ada cerita pasal Pasal payment tadi dia tak boleh claim. Alright. Untuk 51.2 okey. Yeah. Untuk 51.2 adalah uh, nanti jap saya nak tengok 54. 54 adalah termination of natural. Yeah, okey, nanti kita tengok on that. Okey. Ah uh, pasal pasal payment dia dah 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 selesai untuk yang ini. Okey. Untuk 51.2 adalah kita panggil termination due to Uh, due to insolvency of the contractor, okay? Insolvency of the contractor atau bankrupt, contractor bankrupt, okay? In uh, if at any time during the contract, okay? The contractor become bankrupt, the contractor become insolvent or combine with a, uh, uh, with or enter into an arrangement or com, uh, composition with its creditors. And order is made or resolution is effectively passed, uh, a provisional liquidator, a liquidator, receiver or manager, execution levy levied uh, against a substantial portion of satu sampai lima basically makna-makna uh, yang kita panggil bankruptcy, okay? Makna-makna yang yang kita guna pakai, term-term yang kita guna pakai untuk Uh, seseorang atau Company itu Bankruptcy Okay eh, Bankrupt lah Jadi itu yang kita Yang kita Ini makna-makna dia Jadi uh, Saya rasa kat belakang Kat bahagian uh, belakang uh, Ataupun you boleh uh, You boleh uh, uh, Apa kita, kita panggil apa You boleh Search Okay You boleh search on the on the terms oh uh, di this term semua dalam dalam Google okey dia akan memberitahu apa maksud-maksud tentang sesuatu okey jadi tapi uh, dalam kontrak pun dah ditulis dengan berkenaan dengan ni okey itu semua bermaksud contractor tu uh, contractor tu bankrupt lah in the event of contractor being bankrupt okey in the termination of the contract under clause 51.2 takes place clause 51.1c1 and P51.1C2 shall, shall apply. Jadi sama juga dengan yang atas lah. Kita dah go through kan. Okay, yang atas uh, 51.1A uh, A, okay. C1 okay. konsekuensi eh. Yeah. C1 C2 okay. C3 ni semua semua terjadilah. Semua ada. Okay. Then the contractor. Konsekuensi uh, lepas tu for the avoidance of doubt, the party have but agree that contractor shall not entitle ni adalah C1, tiga sama lah. Okay, jadi dia, so dia, dia, apply. Okay, jadi dia apply sama juga dengan apply untuk uh, termination due, due to some uh, suspension. Tapi due to suspension, dia cuma tak ada yang, yang C1, dua. Okay, dia cuma ada c 11 satu dan c 13 tiga. Yang ini juga C11 dan C13. Eh, tapi eh, tapi yang ini dia semua apply lah. C11, C12 dan C13 apply. Okay. Uh, kita dah tengok tiga. Yang ini yang keempat adalah termination on national interest. Okay. National interest uh, adalah interest by the uh, by the parties yang selain daripada government. Okay. Uh, yang uh, yang uh, kerajaan ada interest on on something something lah uh, dia lebih kepada national interest, national policy and national security okey uh, kalau ada riot ke apa berperang ke ada apa semua kita akan uh, kita basically kerajaan kata okey semua projek tak boleh nak jalankan jadi terminate jadi kena kena terminate dah uh, sama juga dengan kadang-kadang kita panggil pandemik ni uh, kita nak uh, nak terminate kita Terminate lah based on national interest, okay. Notwithstanding any problem, the government may terminate giving. Jadi, dia kena give, tapi uh, kat sini dia punya prosedur dia, uh, government kena bagi 30 hari return notice, okay, kepada contractor, okay. Uh, if the government consider that such termination is necessary, okay. Jadi, kat sini dia tak terminate terus, eh kay kalau macam kalau macam apa uh, macam uh, 51.2 okey uh, Bankrupt ni contract uh, client terus terminate eh lah. then the government shall have the right to to terminate the contract okey terus bagi notice terus terminate okey nak buat apa tunggu lagi pasal kontraktor dah bankrupt dah memang okey tapi kalau untuk national interest okey uh, national interest dia bagi kontraktor uh, 30 hari untuk kontraktor cari projek lain ke apa lah. Jadi 30 hari dia boleh boleh ada grace period lah uh, untuk kontraktor untuk untuk kontraktor for for going dia punya project else elsewhere. Okay. For the purpose of this clause, what constitute national interest, national policy dan national security shall be solely made and determined by contract uh, by the government and such determination shall for at, at for all intent and purpose be final and conclusive. Jadi kat sini clause very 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 implied. Okay, sebab dia kata national maksud national interest, national policy, national security ni semua semua atas maksud yang diberi oleh government. Okay, jadi government yang determine apa maksud this uh, this tiga. Okay. dan uh, dan dia uh, maksud yang diberi oleh government mestilah diambil diambil oleh kontraktor dengan dengan uh, dengan finalnya okey jadi dia konklusifnya jadi dia tak boleh nak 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 kata kata tak boleh okey uh, tak boleh argue lah. okey on that matter okey jadi uh, itu dia punya dia punya termination clause okey consequences dia upon such termination uh, payment obligation including all cost uh, mesti ikut 54 kita dah baca 54 tadi ya okey yeah, cara uh, sama juga dengan yang suspension of work lepas tu clause 51 C1 and clause 51 C2 B and C shall apply okey uh, 51.1 semua 51.1 tapi 51.C2 B dan C sahaja keluar ya yeah, apply jadi 51.1 semua okey 51.2 cuma B dan C saja perform bond dia tak boleh nak ambil okey uh, client tak boleh nak ambil uh, D okey uh, pun tak boleh nak claim any uh, client tak boleh nak claim any uh, loss and expense sebab uh, bukan salah contractor Okey, jadi itu adalah permintaan daripada government sendiri. Jadi dia tak boleh nak, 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 nak teruskan lah. Lepas tu, uh, pada saya ni, tiga, tiga ni semua boleh kata semua, semua adalah. Okey, jadi 52 uh, adalah uh, termination on national interest. 53, 53 adalah termination of corruption and of full of illegal okay without prejudice to any other right to the government if the company is personal servant and employer is convicted okey yang ini sebab corruption lah okey kalau dia didapati bersalah dalam court of law okey jadi the, uh, the the government shall be entitled to terminate or any at any time by giving immediate written notice okey yang ini macam bankruptcy lah okey ni macam bankruptcy tadi terus bagi notice, terus terminate. Okay. Jadi, consequences dia, the government shall entitle to all loss, cost, damage okay, uh, incurred by the government arising from such termination. Dia boleh ambil. Lepas tu, clause 51C1 dan C2 shall apply. Okay. Sebab yang ini ada, ha, ha, dia boleh boleh naik. Macam ni macam default by the by the uh, contractor lah. Memang default by the contractor lah. Okay. Dan C, Uh, dia boleh entitle uh, contractor tak boleh ambil segala segala losses okey daripada government okey alright itu dia punya dia ada punya tu jadi kita dah ada kita dah ada lima lima tadi kita dah ada dia punya prosedur dia you kena you kena check eh dia punya event of default okey dia punya prosedur dia macam mana berapa hari ke terus ke uh, terminate yang ketiga adalah dia punya consequences dia. Okay. Uh, consequencesnya ada dua. Bagi pihak kontraktor, Bagi consequences apa yang perlu dilakukan oleh kontraktor, Apa yang dilaku, perlu dilakukan oleh oleh uh, uh, employer. Okay. Government. Dan yang ketiga. Uh, yang last kali you kena check on. On cara nak buat uh, final account dia. Okay. Okay uh, events and consequences or default by the obligation okey ni adalah adalah dia punya dia punya clause okey uh, consequences of default by the employer event okey uh, apa yang perlu dilakukan okey If the government without any reason of fail to perform or fulfill the uh, its obligation, then the contractor may issue any notice specifying the the default. Oh, jap. Yang ini adalah basically default by the by the government. Okay. Default by government. Tadi default by uh, by uh, default by by apa eh. Kita panggil. Aku dah pening. Uh, default by default by contractor. Okay. Yang ini adalah default by by government 55. Okay. Okay. Uh, certificate of termination clause. Cost. Okay. sekejap. Uh, saya nak saya nak tengok ada, ada, tak. Oh. Ini determination by contractor. Ya. Kenapa? Kenapa saya masukkan yang ini ya. Uh, default by government adalah uh, contractor yang boleh yang boleh ...seminitkan. Okay. okay. Uh, nanti kita tengok sama ada lepas ni ada tak clause uh, 55. Yang Tapi yang penting adalah yang bahagian 56. Okay. 56 adalah certificate of termination cost. Kalau ada termination, ini adalah final account yang kita kena kita kena uh, lakukan dia. Yang ini penting. Okay. As soon as the arrangement for the completion of work, made by the government enable the so to make any to make a reasonable accurate assessment of the ultimate cost of the to the government of completing the work following the termination of contractors and employment and the engagement of contract uh, other uh, contractor jadi yang ini dia masuk uh, dia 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 kata kalau kita terminate contractor punya employment okey dan kita kita engage kita ambil another contractor untuk meneruskan projek tersebut okey maka kita SO kena keluarkan satu yang dipanggil certificate of termination cost okey eh stating the completion cost here in after defined and the final contract sum here in after define. yang maknanya uh, here in after defined maknanya selepas ni dia akan define apa maksud apa maksud completion cost apa maksud final contract? Contract sum. Okay. Ini keluarkan certificate. Okay. A certificate of termination. Termination uh, cost. Okay. Jadi kita ada kita ada uh, kita ada maksud completion cost and maksud final uh, final contract sum. Maksud uh, completion cost, okay, adalah comprising the following sum cost and expenditure the sum previously paid yang mana kita dah bayar kepada contractor previously the sum paid or payable to other contractor okay, kita ada the sum paid or payable to other contractor or person engaged by the government jadi kita kena uh, yang mana uh, government direct payment tu okay, dia, dia kita kena nyatakan any sum paid to the to subcontractor or supplier under clause 6 Ha, ini juga sama macam uh, direct payment lah. Okay. Daripada government yang mana yang dia bayar. Any cost or expenditure incurred or to be incurred including on cost saja. Yang ini apa-apa yang uh, yang government terkena, kena bayar lah ke, kepada local authority eh, uh, yang, ter, yang ada dalam contract dia kena dia akan uh, dia akan masuk, kita akan masukkan The amount of uh, direct loss and or damage caused by the government due do the. Jadi kalau kontraktor eh, kalau government kena kena bayar loss and and damage, okay, uh, disebabkan oleh termination juga kita masukkan. Jadi completion cost adalah uh, adalah segala payment yang government telah lakukan, okay, dan akan lakukan. This uh, up to up to that termination. Okay, yang in, untuk lebih senang kita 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 artikan sebagai itu. Okay, jadi completion cost adalah bukan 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 completion cost yang yang ni lah. Completion cost adalah segala payment yang government kena bayar. Okay, dan telah bayar up to completion uh, up to termination. Okay, final contract sum. Con, uh, comprises of the following amount okay? the following amount or sum the amount which would have been payable under the contract uh, under the contract on completion in accordance to the contract allowing any variation of such matter which would have resulted in adjustment to original contract sum jadi yang ini A okay? jadi dengar baik-baik ya -baik, eh? Final contract sum ni dia ada pelik sikit. Yang pertama adalah kalau contract tersebut di uh, dijalankan oleh contractor yang sebelum kita yang kita terminate kan. Towards the end of the project termasuk any variation kita akan kira. Okey. Jadi itu based on uh, based on that uh, contract. Okey. Contract based on contractor yang sebelum yang kita terminate kan kalau kontraktor kena uh, lakukan sampai habis projek okey berapa harga dia okey lepas tu any other sum which the contractor might be entitled under the term of the contract to deduct from the original contract had the contractor's employment, employment not been terminated jadi yang B, yang B pun segala Harga-harga yang kontraktor, uh, yang government kena, kena, kena bayar. Atau kena, boleh, boleh ambil, okey under the contract, okey To be, uh, jadi kita deducted kan daripada original contract sum. okey had the contractor, yang word yang saya nak you, uh, you, uh, you highlight kan adalah had the contractor employment not be terminated. okey jadi kita kira adalah not been terminated kan. Okay, itu adalah harga yang kalau kontraktor tu kita tak terminakan, inilah harga final account dia. Okay, kalau kita assume dia sebagai harga final account, ini adalah harga yang kita kita telah telah bayar. Ya, yeah, yang kontraktor yang klien telah bayar. Jadi eh, 56.4 adalah the certificate of termination cost shall state the difference between the final contract sum And the completion cost Okay Itu yang kita Kita akan kira Okay Dia punya Dia punya certificate ni eh? Certificate final dia, dia punya Difference adalah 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 Yang kita Yang kita kena Yang kita sepatutnya Kita kena Kita kena Kena bayar Okay If the final contract sum Is less than the Completion cost The difference shall be A debt payable to the contractor to the government and is greater, the difference shall be a debt payable by the government to the contractor. Okay, alright itu yang kita kita kena kita akan kita akan check. Okay, sama kalau lebih itu yang kita kena bayar. Kalau tak lebih ini yang kita kena bayar. The certificate of termination cost shall be binding and conclusive. Okay, uh, of such loss or damage specified uh, therein. In the event of completion of work being undertaken departmentally, allowance shall be made. Cost eh, and incurred, okay? Interest, depreciation, eh, masuk. Okay. Alright. Okay. Satu yang saya nak kena saya nak kena highlight kan? eh. Okay. Untuk final contract sum. Okay. Final contract sum dia akan buat sampai sampai final okay? termasuk any variation adjustment The amount yang lebih tu basically adalah anggaran okey okey anggaran yang kita lakukan kalau contract, kalau government kata dia nak bagi kepada kontraktor lain okey jadi kalau dia dah employ kontraktor lain jadi dia akan guna pakai that amount of that contractor okey sebagai Sebagai projek punya Jadi Itu yang akhir Ada lebih ketat Okay Tapi kalau uh, Kalau uh, Baru anggaran Belum kita employ Kontraktor lain Jadi kita akan Buat anggaran Jadi final contract sum Is Basically Anggaran Pada projek tersebut Kalau Kontraktor Employment tersebut Belum Belum kita Terminate kan Okay Itu yang kita nak kena Nak kena Nak kena fahamkanlah. Okey. Okay Uh, yang ini adalah uh, dia punya illustration. Dia boleh tengok illustration illustration dia. Kalau ada perbezaan dengan saya punya penceritaan, you boleh uh, you boleh highlightkan. Okay, ini adalah based on uh, kalau contractor employment based on PEM form. Okay, default uh, untuk PEM form. Okay untuk pen form, dia tak ada tulis dia quite quite straightforward okay untuk pen form, dia semua ikut ikut consequences eh ikut, uh, dia punya dia punya apa dia punya step-step uh, dia okey uh, determine of contractors employer by the employer 25.1 clause 25 eh uh, default by contractor okay default by contractor dia tulis uh, dia ada dia ada A sampai F Okay. Uh, fails to commence, okay. Uh, if without reasonable cause, he or wholly or substantially suspend, termasuk suspension, kat sini, dia termasuk kan, terus kat sini, suspension, uh, fails to commence, fails to regularly, arbitrarily uh, uh, Refuse or neglect, fails to provision to job abandon the project. Okay. Procedure of uh, determination. Okay, upon the occurrence of any default under 25, and if the employer decide to determine, the employer or architect on his behalf shall give the contractor written notice delivered by hand or by registered for specifying the default sama juga dengan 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 JKR tadi lah. If the contractor shall continue with the with such default within 14 days okay then the employer uh, employer may then within 10 days from the expiry of the said 14 days further notice okay by hand okay determine the contract jadi kat sini dia kata uh, macam macam jkr tadi lepas habis 14 hari okay dia akan serve terus second notice dan and uh, terminate untuk pem dia ada within 10 days 10 days untuk further further notice dan dan uh, baru baru boleh boleh terminate okey jadi dia ada 10 days grace period jadi kalau kalau um, katalah uh, katalah uh, employer kata okeylah kita kita bagi grace period uh, kita bagi towards the end of the 10 days lah untuk uh, untuk notice. Okay. Uh, notice maknanya kontraktor ada lebih kurang 24 hari lah yang, untuk betul kan? betulkan. Okay. Itu yang kita kita cakap uh, yang saya cakap PEM dia ada lembut sikit dalam, dalam bahagian ni. Okay. Untuk 25 adalah kontraktor insolvency. Okay. In the event our contractor become insolvent, making a Uh, for purpose se rural amalgamation yang itu semua uh, semua maksud maksud insolvent uh, maksud maksud bankruptcy lah okey uh, winding up liquidator receiver ni semua maksud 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 insolvency the employment of the contractor shall be forthwith automatically determined macam JKR jugalah kita buat apa kita nak bagi notis bagi notis lagi okey terus bagi notis untuk untuk oh, untuk determine dan terus determine saja. Okay, right and duties employer and contractor sama juga dengan tadi lah consequences of uh, of uh, of the event of termination untuk JKR tadi. Okay, contractor shall vacate. Okay, contractor if so required shall within 27 days determine assign the supply without uh, supply of material Kan kita dah cakap tadi. Material juga dia kena bagi yang mana telah telah dibayar oleh oleh employer lah okay uh, the contractor instructor you know shall remove uh, remove uh, temporary building semua dan bagi yang mana yang mana under diorang lah. okay uh, shall not uh, shall allow to pay to the all cost incurred okey all cost incurred Uh, termasuk loss and expense. Because semua sekali adalah default by contractor. Insolvency pun basically default by by contractor. Suspension of work pun basically default by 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 contractor. Okay, itu yang kita cakap. Kalau ikut PEM lebih kepada default by contractor. Dia tak ada national interest, dia tak ada mutual termination. Okay, dia cuma ada yang tiga sahaja. Okay. 25.5 record of work. Ni 28 uh, 28 days record lah. macam final account lah. Okey, dia punya cerita ni basically macam final account. Okey, dia punya dia punya uh, jalan cerita macam mana kita nak kita nak uh, berikan ya yeah. The, the, architect when to say shall within 28 days of the determination yeah. give a written notice dengan the Uh, of the date inspection of site uh, site join the record and extend. jadi dia kena kena buat uh, inspection dia buat final measurement semua sekali lah the contractor shall provide all necessary assistant to perform the atas jadi uh, upon completion of uh, of the record by the architect or quantity a copy shall be sent to the uh, to the contractor and such record shall form the basis of evaluation uh, evaluation of the work uh, executed and material delivered. Jadi bila tarikh ter, uh, terminate ya yeah, uh, QS dengan arkitek ada 28 hari untuk pergi ke site uh, lepas tu basically bawa sekali kontraktor okey yeah, uh, untuk uh, buat inspection yang mana work done by the contractor dengan material of good yang telah yang telah ada kat site yang ter, yang mungkin uh, mungkin akan dibayar oleh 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 client okey dan dia akan uh, dia akan buat record on that dia okay? dan record tu dia akan bagi kepada kontraktor dan kontraktor kena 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 verify lah okey dan right. biasanya biasanya uh, kontraktor akan verify benda tu sebagai sebagai true sebab dia pun ada dekat dekat site tersebut okey jadi, final akan buat final account on sampai ke masa masa determination. Okay, ada uh, ada uh, architect ya yes, shall within three months, okay, uh, submit to the employer yang for the uh, a final account for all costs incurred to the uh, to complete the work, including the sum previously certified to the contractor before the date of determination, liquidated damage set off and any other. Uh, loss and expense suffered. If nothing in the state final account, dia akan buat final account. Basically lah, eh, dia akan uh, kira uh, final account dia. Uh, any variation dan sebagainya macam ma macam final account uh, biasa dia buat. Okay, dia akan uh, buat kira kira apa yang telah, tel up to uh, that. Uh, Jadi or, dia ada dia ada dua peringkat. Mula mula kita ada Uh, original contract sum Okay Lepas tu uh, Original contract sum Kita akan ada variation Kalau ada addition dengan omission Kita akan tengok Dan kita ada final contract sum Okay Final contract sum uh, Macam biasa Macam as if contractor ni tak uh, Tak determine kan Final contract sum Jadi kita akan tengok Sampai, sampai, sampai. Lepas tu kita akan tengok apa yang telah dibayar Okay Uh, pengiraan apa yang dibayar up to the termination punya okey punya work up to the termination punya work and then kita akan tengok apa yang kita telah bayar previously kita tolak kita dapatlah kita dapatlah uh, harga untuk kita bayar kepada pada kontraktor yang kalau kalau ada lah kalau kita lebih bayar kita uh, kita akan kita akan minta balik daripada daripada kontraktor okey Uh, yang, yang ni adalah dia punya prosedur dia Okay If nothing Kita ada uh, If nothing In the set final account Disputed by the employer Okay Or contractor Within 3 months Setelah uh, kita akan buat final account Up to termination saja, eh Bukan up to completion of the work Up to that period of termination Kita akan buat final account Based on tu Sahaja Okay Haa uh, Lepas tu Kita akan bagi kepada Employer kalau uh, Employer dan Contractor Employer dan Contractor Akan check Okay Dalam masa 3 bulan Okay Okay From the date of receipt uh, Dia agree ke tak Okay Dia dalam masa tu Dia agree ke tak Kalau Kalau dia uh, Kalau If the amount of the receipt Haa uh, Yang kita bayar Kalau Dia tak ada argument Okay Kalau dia tak ada Haa uh, Okay, uh, if nothing, uh, if nothing. Kalau tak ada argument dalam masa tiga bulan tu kita dah bagi kan, uh, uh, ni, uh, dia tak dia tak ada argue, Maka kita akan uh, client akan bayar dia contractor. Kalau kalau kurang lah, eh kalau uh, kalau lebih lah dia kena bayar. Kalau contractor uh, kalau lebih maknanya contractor yang nak kena uh, bayar kepada employer maka contractor uh, employer boleh cover daripada Performan bond... Okey... Atau... Sebagai... Sebagai debt... Okey... Sebagai hutang... Okey... Itu kita lah... Banyak kali kita dah Cerita pasal... Pasal benda ni... Okey... Tiga benda ni... Sama ada kita apply... Kita ambil daripada payment... Okey... Payment yang akan berlaku... Ambil daripada... Performan bond... Kalau tak cukup... Kita ambil daripada... Performan bond... Kalau tak cukup juga... Kita... Kita akan minta... Arahan mahkamah... Sebagai mahkamah... Untuk... Em, uh, untuk kontraktor bayar balik sebagai hutang. Tiga ni you kena ingat next semester pun you akan pakai lagi benda ni. Jadi tiga ni akan ingat Ini employer punya punya benefit. Okay, kalau harga tu lah harga tu uh, perlu dibayar oleh kontraktor kepada kepada uh, employer. Okay, Alright. If either uh, party kalau kedua-dua parti ada uh, ada argue Okay, ada dispute berkenaan dengan dengan QS dengan arkitek punya final account Okay, yang mana se setelah 3 bulan okay within the 3 months yang yang dia perlu check tersebut okey ada uh, arkitek uh, dia akan bagi kepada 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 uh, client, uh, kepada arkitek dengan QS dia punya argument eh, argument tersebutlah eh okay, either party eh employer atau atau kontraktor dia bagi kepada eh, trim dot within tu dia bagi ni lepas tu arkitek dengan QS ada 3 bulan lagi okey untuk amend atau tak amend okey sama ada amend atau tak amend jadi dia ada dia akan check okey dia akan check sama ada perlu dibetulkan kalau kalau perlu dibetulkan dia perlu dibetulkanlah kalau tak perlu dibetulkan Okay, kalau tak perlu dibetulkan dia akan nyatakan dia akan tulis surat kepada ni. Okey. Lepas tu kalau ada dispute lagi, okey, kalau ada dispute lagi uh, daripada em, uh, employer atau kalau ada impi, dispute lagi antara, uh, antara employer atau ni dia uh, atau contractor dia boleh bawa kepada arbitration. Kalau tak ada dispute, maka uh, kalau Uh, habis dalam masa tiga bulan ni untuk dia untuk dia dispute. Okay, kalau dia tak dispute dalam masa tiga bulan, selepas tiga bulan dia, kita cakap final account tu final and conclusive. Yang mana kontraktor kedua-dua kontraktor dan employer dia agree. Okay. Lepas tu, any dispute on liquidated damages set off or an interest which the employer is entitled to make under the contract shall be referred to arbitration yang ini adalah LED okay, ataupun retention fund dan sebagainya. yang ini adalah berkenaan dengan yang tak ada dalam kontrak. Okay. Kalau yang employer minta daripada uh, minta daripada kontraktor yang tak mengikut kontrak, okay, yang, yang dia nak buat kontrak, maka dia boleh dia boleh refer kepada arbitration. Itu yang kita cakap eh, clause 22.1 tu. Okay. Uh, remedy limited to damages sahaja. Okay. Upon receipt of the contract, the contractor shall yield possession. Yang ni tak, tak, tak nak cakap. Uh, employer right and remedies not prejudice Ni pun kita tak, tak berapa nak. Okay. Jadi, you tengok prosedure eh. Procedure of determination yang saya cakap 14 hari, 10 hari tersebut. Yang lepas tu, uh, yang kita cakap pasal final account. 3 bulan, 3 bulan, 3 bulan. Okay. Alright. Uh, saya cepat-cepat sikit. Uh, kita tengok termination atau determination of contract by contractor pula. Dan yang tadi employer yang determine. Sekarang kita kita buat determination by by contractor pula. Contractor yang determine. Kalau, kalau ground for termination guna JKR. Okay. Uh, ada dua sahaja yang boleh yang boleh kontraktor determine dia punya employment sendiri okey dia punya employment sendiri ada dua event saja iaitu clause 38.5 delay of delay in giving site position Employee, government lambat bagi site kepada kepada kontraktor kepada, kepada kontraktor boleh tetapi berapa lama kita akan check kemudian Lepas tu clause 55 default by the government. Ini adalah default by government. Dia sikit untuk sikit je untuk untuk determination of contract by contractor. Okey. Yang ini adalah ini kita dah tengok position of site eh 38.5 kita dah tengok eh uh, kita dah ceritakan. Okey a uh, inform the uh, inform the SO in writing its decision. Okey. Kalau dalam LA okey in the event of the uh, uh, in the event that the giving of site possession, the whole site eh perkataan yang diguna pakai adalah the whole site eh bukan bukan bukannya part of the site sahaja, okey the whole site is delayed beyond 90 days maknanya menjangkaui 90 hari okey seperti apa yang dicatatkan dalam LA SO shall give written notice the contractor to the contractor of the cause of such delay. Okay, dapat je surat ni, SO, eh, contractor ada 14 hari untuk untuk menjawab. Okay, sama ada agree to proceed atau yang B. Yang kita nak uh, kita nak go adalah yang B, terminate this contract. Jadi dia boleh terminate. Yang ini kita dah go through eh, awal-awal semester lagi, side position. Okay. Jadi uh, dia punya word kat sini yang kita nak pakai adalah termi boleh terminate the the contract okay without prejudice to any other right and remedy. Jadi dia boleh dia boleh terminate. Event yang kedua adalah default by the government. Apa uh, event yang boleh uh, boleh disebabkan oleh termination if the government without any reasonable cause fails to perform or fulfill Any of its obligation which adversely affect the work, okay? Then the contractor may issue a notice specifying the default by the government. apa government punya kerja yang utama adalah payment, okay? Itu yang tu saya saya sebut awal-awal lah. Kebanyaknya kebanyakannya adalah berkenaan dengan dengan payment. Jadi dia kita boleh uh, contractor boleh. Boleh terminate based on uh, default by government on payment. Tapi kena tengok syarat-syarat lah uh, payment dia macam mana. Pay, uh, tu, ini adalah berkenaan dengan payment. Tapi uh, secara am um dia adalah contractor boleh terminate based on payment. Okay, tu sebab payment adalah government punya main main obligation. Okay, termination. If the government fails to remedy the default. Okay, specified in such notice. Jadi kalau uh, dia ada obligation tu, uh, contractor boleh uh, boleh issue notice, okay. Dan uh, government kena uh, kena kena, apa? kena betulkan that uh, that that uh, that uh, default lah, okay. In stipulated time, okay. They in. The contractor shall have the right to terminate. Okay, jadi kalau dia tak betulkan uh, mengikut apa dalam notice of the contractor, maka contractor boleh terminate. Consequence uh, uh, of uh, termination, the government shall pay. Okay, They shall pay the value of work carried out. Oh, jadi dia buat macam final account lah. the amount uh, uh, payable in respect of any preliminary item so far as the work or service comprised therein has been carried out or performed improper uh, the cost of material of good okay the preliminarys eh the material of good a sum being the amount of any expenditure incurred the contract so far in so far as such expenditure has not been recovered yang ini adalah uh, segala expenditure yang yang telah dilakukan oleh oleh kontraktor. Jadi kontraktor boleh, boleh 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 masukkan dalam dalam amount yang kena yang kena ni. Macam final account tapi up to up to termination. Okey. Uh, for the avoidance of doubt, the party uh, hereby agree that the contractor shall not entitled ini seperti biasalah. Ya, okay. seperti yang kat atas. Dia tak boleh lagi sekala keluarnya macam final account ni. Maka uh, final account after that uh, termination sampai that termination punya period, okay? Uh, contractor tak boleh tak boleh claim lagi, okay? Jadi yang ini you boleh you boleh, boleh baca eh? Uh, boleh tengok kita go on uh, PEM pula. Okay. Uh, PEM pula, PEM punya ada panjang sikit eh. Sebab tu saya saya nak cepat pergi kepada kepada PEM. Okay. Right. Uh, pem determination of uh, own employment by the contractor okay? default by the employer okay? jadi default by employer tadi default by contractor ni default by employer okay? apa uh, apa maksud uh, default by employer a if the employer fails to uh, or neglect to pay kan dia cakap tadi kan saya cakap uh, tadi eh uh, JKA dia tak sebut pasal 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 apa default by uh, by employer yang ini dia dia cakap uh, dia cakap terus terang jadi kalau uh, this a b c d ni uh, dan sebagainya okey a b c d ni kalau you nak gunakan untuk jkr pun, pun boleh okey uh, tapi kebanyakan is on payment lah if the employer fails or neglect to pay okay, to pay Okay. Unless uh, LED dan sebagainya. Yang B, if the employer interferes with or obstruct the issue of certificate. Okay. Yeah, okay. Jadi kan kita dah belajar dalam 559. Okay. Kalau you ingat balik 559, employer punya obligation tak boleh nak interfere any certificate by the contractor, uh, by the architect. Kalau you tengok apa uh, contoh uh, Uh, contoh kes kat Malaysia yang, yang first kali uh, berkenaan dengan obstruction of certificate by architect, uh, pembinaan Letak Choi versus Dr. Lelas Medical, Medical hospital, uh, Center. Okay, jadi you can, you check you on that case uh, employer dia minta architect supaya tak bayar eh, tak tulis dalam certificate dia, yang mana dia dapati, uh, kontraktor uh, buat uh, buat kerja tu tak betul okey ada defect jadi dia kena dia dia kena dia kena dia nak suruh buang tapi sertifikat dah dah keluar okey jadi uh, dia tak nak bayar jadi kalau nak ikutkan uh, Judgment judgement dia kata judgement dia kata employer employer kena kena bayar according to certi uh, certificate any pembetulan next certificate akan akan di akan dijalankan. Okay, jadi tolakkan dia next semester certificate lah. Itu adalah judgement yang mana dia agree berkenaan dengan ni. If the employer uh, employer tak boleh interfere or obstruct any certificate by the by the architect. If the employer fails to nominate a succeeding architect ni kalau kalau uh, architect atau consultant dia deceased atau atau tak lagi uh, uh dissolve atau bankrupt dan sebagainya uh, employer kena kena cari arkitek lain okey if the before the practical completion they carrying out the whole substantial work Or, uh, is suspended okey ni suspended eh okey practical completion uh, the whole substantially the whole of the work suspended for continuous period exceeding period of delay dalam dalam appendix kan. Kita you kena tengok dalam appendix punya uh, period of delay lah. Okay, AI ni semua. Semua dia punya kita opening of our expansion, delay on the part of craftsman, treatment or any other. Okay, that like if the contractor not having received in due time if the necessary AI. Okay, uh, period of, ni dia punya dia punya reason. Okay, AI. Okay, yang kedua AI juga okay, atau uh, untuk PC sum, provisional sum. Yang ketiga, craftsman okay, punya dan opening of uh, inspection tapi tapi kebenaran pada pada kontraktor. Okay, alright. Dia boleh dia boleh berlaku kat situ. Okay, procedure of determination upon the occurrence of any default under clause 26.1 And if the contractor decide to determine his own employment, ni atas kontraktor lah contractor boleh determine okey uh, dia beli dia kena bagi written notice delivered by hand of registered post specifying the default if the employer shall continues uh, with such default for 14 days after receive dia kena tengok 14 hari then the contractor may within 10 days exercise that uh, uh, further written notice okay and then determine sebiji macam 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 yang yang tadi yang uh, default by by contractor okey dia punya dia punya prosedur dia sebiji tinggal lagi kali ni contractor yang determine tadi employer yang di yang determine okey alright uh, lepas tu employer insolvency okey kenapa dia, uh, government government tak ada government punya insolvency Okey, tapi employer bagi, untuk JKR tak ada government insolvency, uh, employer uh, untuk PEMP ada employer insolvency, government tak pernah bankrupt. Okey, kalau ke government bankrupt tak adalah kerajaan Malaysia. Okey, jadi kita tak adalah, uh, kita tak adalah perdana Menteri dan sebagainya. Okey, itu, itu yang disebut, government tak akan bankrupt. Tapi employer adalah biasanya firma firma developer. Okey. Jadi dia mungkin akan ada ada uh, bankrupt. Okey. Jadi ini adalah uh, uh, kalau kalau didapati employer to uh, determine. Okey. The employment of the contractor shall forthwith automatically determine. Eh kalau ke employer. Kalau employer insolvent. Okey. Maka contractor is automatically Determine, okay? Right and duties of contractor and um, uh, employer, okay? The following shall be respective right and duties of contractor and employer. The contractor shall within 14 days or with within such longer period as may be agreed in writing by the em, architect, remove semua uh, semua kerja-kerja dia, employer. Employer shall allow or pay the contractor to uh, amount. Properly executed up to up to the determination. Okay, jadi ini contractor kena ke, uh, kena remove segala uh, yang dia yang employer tak mau. Okay, Lepas tu employer uh, employer bayar. Okay, record of work sama sama ni sebiji macam yang tadi uh, the contractor shall within 28 days of the, the determination of own employment give written notice the architect. Okay, uh, untuk expansion. Tapi sekarang ni terbalik lah. Yang itu yang yang tadi arkitek dengan QS, okay, yang yang tadi ya, eh, determined by employer, okay, arkitek QS yang akan give written notice kepada kontraktor. Sekarang ni kontraktor yang give written notice to the to the arkitek and QS dalam masa 28 hari, okay, upon completion of the uh, record, right? a copy shall be sent to the employer, architect dan eh sekarang ni yang buat final account adalah uh, adalah uh, adalah apa benda tu adalah kontraktor yang tadi yang buat final account adalah arkitek dengan dengan QS. Jadi dia dia punya cara dia sama tinggal lagi dia punya orang yang buat tu akan akan berubah. Okey. Alright. Uh, to decide the site by contractor after the date of determination. The contractor shall within six months after determination is submit the, uh, the final account. Jadi sebiji eh sebiji macam tadi, tapi eh, dia punya parties yang membuat sesuatu benda tu akan akan berubah. Jadi kat sini adalah kontraktor yang kena buat. Yang tadi adalah arkitek dan uh, dan QS yang buat. Okay, if nothing said, Uh, disputed by the employer. Jadi tapi yang ini tak adalah arkitek yang check, employer yang yang check. Jadi satu parti kepada satu parti sahaja. Okey, jadi check, checking the final account basically on the part of employer sahaja. Yang tadi checking of the final account, okey, arkitek dengan QS yang buat checking the final account adalah adalah both employer dengan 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 kita panggil dengan kontraktor, okay. Alright, the final account shall be conclusive. Kalau tak ada, kalau tak ada dispute, okay. Uh, kalau lebih, okay. Kalau lebih, uh, employer, employer kena, kena, kena bayar. Kalau kurang, eh, kalau, uh, kalau kurang, maknanya employer boleh, boleh cover daripada performance bond atau debt, okay, kepada kontraktor, kepada, kepada employer, okay. lepas tu. Uh, kalau employer dispute dia ada 3 bulan okey a uh, 3 bulan untuk untuk dispute okey the contractor shall kalau ada dispute the contractor shall within 3 months lagi uh, make uh, any appropriate uh, amount uh, dia boleh betulkan atau tak betulkan dia final account kalau dia betulkan dia kena dia dia betulkan according tu uh, employer punya comment lah tapi kalau dia tak betulkan okay, dia kena bagi reason kepada kepada employer kalau employer tak setuju juga dia tak betulkan tapi uh, employer tak setuju dia boleh bagi uh, kepada kepada arbitration okey dalam masa 3 bulan lagi okey Alright. Kalau dalam masa tiga bulan tu dia tak pergi kepada arbitration, maka that final account is conclusive and final. Okay, dan agree by by kedua-dua pihak. Okay, contractor right and remedies. Okay, uh, nak prejudice, nampak no. kita, kita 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 tengok benda tu, benda tu sama. Okay, uh, sama seperti yang uh, yang ada atas ataslah tadi yang kita dah bincangkan, Okey, tengok perhatikan baik-baik uh, pada this clause, this clause uh, this uh, timeline, Okey, basically this timeline sama juga dengan tadi punya timeline tapi dia punya wording kat sini adalah difference, Okey, kat sini contractor, yang tadi employer bahagian kat sini, ok right? dia punya cerita, lepas tu uh, you boleh tengok, uh, you boleh tengok antara satu-satu, ni insolvency dan sebagainya. Saya nak pergi kepada yang terakhir. Okay. Yang ini adalah final account dia. Okay. Yang ini employer receive final account. Yang tadi employer and contractor receive final account ini. Jadi notice 3 bulan, 3 bulan, 3 bulan baru baru arbitration. Jadi you kena tengok. Okay. Alright. Uh, tak banyak uh, sample, uh, work example okay, yang saya boleh berikan. Okay, uh, pasal yang saya ada semua confidential. Jadi saya tak boleh nak nak, nak tunjukkan kepada you. Melainkan satu ni saja uh, daripada JKR punya. Dia punya sample notice untuk intention to determine the, the employment of contractor. Kalau contractor uh, notice untuk tujuan penamatan. Kalau contractor tu, uh, contractor tu uh, dipanggil uh, contract to in in default. Okey, yang ini you boleh tengok lah. Okey, yang nampak eh, dia punya hendaklah eh, disertakan carta bar dan PERT. Dia gunakan carta bar atau atau PERT. ni, yeah. Critical punya, uh, critical uh, apa, fast analysis. Uh, dia punya, dia punya tu. Okey, alright. Satu jam setengah, saya bercakap dengan you all. Okey, maaflah lah banyak, uh, banyak sangat yang kita nak nak kena nak kena ceritakan okey lepas ni uh, semua pendek-pendek rasanya lepas daripada termination bahagian termination yang paling panjang sekali dan basically saya beritahu uh, this termination of contract punya clause juga adalah yang paling favorite nak dimasukkan dalam final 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 assessment atau final exam Okay, ini adalah salah satu uh, yang kalau saya buat statistik ni, ni adalah salah satu yang yang selalu berada. Okay, jadi uh, balik nanti, you check balik Nah, no, saya punya video, check balik video lama saya, uh, previous previous uh, semester punya. Lepas tu check soalan-soalan uh, lepas yang atau jawapan-jawapan soalan lepas yang saya letak dalam dalam Microsoft Teams, you check bahagian tu, okay, uh, sampel jawapan dia pun ada kat situ. Lepas tu, uh, you check to, to, tutorial punya, punya soalan juga, okay, try to answer, okay. Tapi basically all in all, you kena tahu ada ada beberapa perkara berkenaan dengan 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 termination yang pertama adalah event of uh, of uh, varia, eh, variation termination okey uh, apa event-event event yang menyebabkan benda ni uh, sesuatu uh, tu employer uh, employer pula contractors punya employment tu di, uh, uh, in, uh, boleh di terminatekan yang kedua, prosedur nak terminate. Berapa lama, ada dua notis ke, satu notis ke, immediate ke, 10 hari ke, 14 hari ke, 28 hari ke, 21 hari ke. Itu prosedur untuk determination. Tiap-tiap satu, tiap-tiap satu event tu, you kena tengok dia punya determination, dia punya, eh, dia punya prosedur. Yang ketiga, apa tugas kontraktor uh, lepas determination, apa tugas employer yang keempat adalah apa tugas employer pula after termination employer atau government ya okay. lepas termination dan yang kelima adalah dia punya dia punya final account okey macam mana dia nak kira final account dia okey sama ada sama ada uh, fi, uh, certificate of termination cost ke okey you kena tengok dia punya cara dia atau final account as a whole Okey ada kita tengok yang okey uh, basic final account atau uh, termination punya final account dia tengok dia certain-certain tu prosedur dia macam mana apa maksud completion cost apa maksud final contract uh, contract sum dan sebagainya okey uh, Lepas pastu kalau kurang macam mana nak macam mana nak kita kita nak baik nak dapatkan apa macam mana employer nak dapatkan duit dia balik kalau dia dia terlebih bayar Okey ya uh, okey uh, tu ada tiga, ya uh, saya saya ceritakan balik kita boleh deduct daripada uh, daripada daripada payment okey uh, kita kalau tak cukup kita boleh ambil daripada pro, uh, performance bond kalau tak cukup kita boleh minta uh, sebagai sebagai hutang kontraktor kepada kepada employer tu kalau kurang okay kalau kita bayar lebih kalau kita dah kurang bayar, maknanya kita bayar during final final certificate Co macam final certificate tapi up to up to completion okay alright itu sahaja yang saya nak kena saya nak uh, berbicara dengan you all berkenaan dengan termination of contract kalau ada kalau you dah refer seperti yang saya Uh, minta you refer kalau kalau boleh lah you refer daripada video lama you refer daripada video ni yang saya akan beritahu kemudian ataupun you refer daripada daripada soalan past years okey past years punya soalan uh, you dengan berserta dengan contoh jawapan dia macam mana dan you refer kepada kepada tutorial Okay, you ada masalah, berkenaan dengan dia, ada pertanyaan dengan dia, you can always ask a uh, apa put of the question dalam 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 apa? dalam WhatsApp ni, eh ataupun PM saya ataupun guna Telegram dan apa-apa platform yang ada, okey. You boleh you boleh contact me, email me pun tak apa. Okey, nak nak kita kita nak belajar kita kena uh, kita kena tengok okey sampai benar-benar faham. Okay. Uh, okay. Ataupun you nak bawa kepada next week. Next week kita next week. Uh, saya tak tahu syllabus dia apa. Saya tak ingat. Bukan tak tahu. Saya tak ingat syllabus dia apa. Tapi next week kita okay, kita tengok on that. On that syllabus pula. Okay. On that topic pula. Okay. Uh, alright. Uh, saya nak ucapkan terima kasih kepada you all kerana menyediakan segala diri saya minta, minta maaf kan satu jam lebih satu jam setengah saya ambil masa, data you dan masa masa you all untuk untuk kali ini. Pasal saya tahu termination memang panjang. Ini pun saya buat dengan laju. Kalau tak kalau tak ada dua jam dua jam setengah. Okay kita kita ke bercerita. Jadi kalau ada yang saya terlepas pandang. Okay uh, tapi mula-mula saya, saya nak uh, ucapkan terima kasih kepada you all kerana menyediakan diri mendengar ilmu Allah ya Allah amanahkan kepada saya untuk sampaikan kepada you berkenaan dengan termination of contract untuk sesi kali ini. Okay. Ah uh, any uh, ke penerangan saya yang terlalu laju dan ada skip-skip yang membuatkan you all tak faham ataupun cara penyampaian saya yang kurang Uh, kurang jelas atau ada kesalahan dalam sebutan-sebutan yang saya yang saya sebutkan itu adalah kelemahan saya sendiri. Uh, saya nak minta maaf kepada you. Uh, kalau dapat you you maafkan saya dan kalau tak faham juga you boleh contact me untuk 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 penerangan secara secara individu. Okey. Uh, akhir sekali adalah Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera dan terima kasih. Waalaikumsalam. Thank you sir. Okay. Thank you sir. Okay. Alright. Thank you sir. Thank you sir. Okay.